Suka tidak suka, Malaysia terpaksa berpuas hati di tempat naib Johan dalam kejohanan Piala Thomas di India baru-baru ini kalah kepada pasukan bukan pilihan Jepun. Kemarau Malaysia untuk menjulang megah piala itu seperti kali terakhir dilakukan pada 1992 iaitu 22 tahun lalu masih belum berakhir. Saya Izwan Azir Saleh dan malam ini di soal jawab saya disertai pengarang sukan berita TV3 rakan saya Abdullah Sani untuk sama-sama mengacarakan edisi malam ini. Ya, terima kasih Izzuan. Sebenarnya saya juga tertanya apakah masalah badminton kita? Apakah pemain kita yang sedia ada telah mencapai usia yang mengurangkan stamina permainannya? Atau kita tiada pelapis yang boleh mengembalikan kegemilangan badminton seperti 22 tahun lalu? Dan masalah paling utama, siapakah agaknya yang akan membawa kecemerlangan Datuk Lee Chong Wei untuk badminton Malaysia? Bagi menjawab semua persoalan Abdullah itu, kami telah menjemput ke studio malam ini dua orang penting badminton Malaysia. Pertama, saya ucapkan selamat datang kepada Datuk Norza Zakaria. Beliau ialah Timbalan Presiden Persatuan Badminton Malaysia BAM. Datuk, sihat endaknya? Sihat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Banyak soalan yang saya nak tanyakan pada malam InsyaAllah ini. Saya eh? Saya cuba jawab. Baik. Dan sahabat saya, Datuk Sri Jani Sidik. Memang dah lama saya mengikuti perkembangan dia sejak uh -huh. zaman di Kemuncak dan sekarang ini lah. Dari keluarga Silik, pastinya Datuk Seri Jalani mematikan senario badminton negara dengan cukup prihatin sekali. Baik, bila Datuk Seri juga akan menerima soalan-soalan kita pada hari yeah. ini. Tetapi saya nak mulakan dengan Datuk Norza. Pertama, saya ucapkan tahniah kepada pasukan badminton kita kerana berjaya ke peringkat akhir dan melepasi sasaran yang menetapkan hanya untuk ke peringkat separuh akhir. Tetapi ralatnya, bukan saja kepada saya, malah kepada jutaan rakyat Malaysia, kita kalah kepada Uh, satu negara yang bukan favourite. Lainlah kalau kita kalah kepada China atau Indonesia. Uh, dan Dato' Nurza juga berada bersama dengan pasukan badminton kita sepanjang tempoh kempen itu. Mungkin Dato' nak berkongsi sesuatu dengan uh, penonton malam ini. Uh, terima kasih uh, Saudara Zuan, Terima kasih uh, Saudara Abdullah. Uh, dan kepada TV3 kerana telah menjemput saya. Uh, Pertama-tamanya bagi pihak BM dan uh, bagi pihak pasukan Piala Thomas, uh, saya ingin mengucapkan uh, jutaan maaf kepada seluruh rakyat Malaysia kerana kekalahan uh, pada uh, final Piala Thomas itu uh, saya pasti uh, telah meremukkan uh, perasaan peminat-peminat uh, badminton uh, di seluruh negara. Uh, Walau bagaimanapun uh, bila kita melihat uh, bagaimana pasukan Pala Thomas kita uh, dapat beraksi di, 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 uh, di final setelah mengalahkan kuasa-kuasa uh, besar badminton uh -huh. iaitu di peringkat kumpulan kita kalahkan Korea. Uh -huh. Kemudian di peringkat quarter final kita kalahkan Denmark dan uh, pada peringkat semifinal uh -huh. kita telah uh, mengalahkan uh, Indonesia dengan Cemerlang. Uh -huh. Dan saya kira bila kita sampai ke peringkat akhir... Uh, keadaan telah menjadi 50-50 ya uh, dan kita lihat uh, bahawa pasukan kita walaupun kalah tapi kalah dengan bermaruah. Hmm. Uh, selama enam jam lebih ya. Kita lihat uh, saya kat sana depan kok tu rasa begitu uh, begitu uh, debarannya terasa debaran sekali begitu begitu tinggi dan uh, akhirnya sebagaimana yang saya katakan tadi ah uh, uh, kita minta maaf lah kerana Uh, 22 tahun kita menunggu piala tu hmm. uh, dan kita masih lagi terus uh, menunggu dan saya tahu penantian itu satu penyesaan betul. Hmm. Kakak okay, Tok, bagi Datuk Sri ya. Eh uh, antara pemain yang membarisi Scott last kali kita menang piala Thomas 1992. Uh, Datuk Seri, apakah kekurangan sebenar pemain kita ni dan layakkah Jepun bola juara malam tu? Eh uh, walaupun tanya Datuk eh uh, ya, apa yang saya lihat uh, perbezaan ya, di antara uh, apabila kita menjorai tahun 1992 dan Piala uh, Thomas yang baru ini, uh, kita sewaktu tahun 1992, kita mempunyai uh, satu barisan yang mana kita boleh katakan seimbang. Ya, kita ada dua single dan juga dua double uh -huh. yang kita mana kita boleh uh, mencuri poin dengan tim-tim mana yang kita akan jumpa. Jadi di situ kita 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 uh, tim 1992 tu kita uh, telah bersatu dan menetapkan syarat mm -hmm. yang mana contohnya ya, kita lihat uh, di mana tahun 1992 Rashid Sidik tak pernah kalah mm -hmm. adik saya kan mm -hmm. dan lepas tu di situ kita punya Fu Kok Kiong mm -hmm. dan di bahagian double saya dan Razif dan juga Su Beng Kiong dan uh, Chia Sung Kit. Mm -hmm. so, jadi uh, kita boleh curi satu single dan dua double. Ataupun uh, apa nama uh, dua double satu single. Uh -huh. uh, so, jadi di situ either one dua single satu double dua double satu single. Jadi di situ yang pentingnya uh -huh. kita kita dah tengok kita dah congak semua tim uh, yang bertanding waktu tu yang paling kuat kita rasakan adalah China. Karena waktu tu Zha Janua ada yang yang ada semua dan juga double dia, Liang Bo Tian Bin uh -huh. jadi memang memang berat ya. Jadi dekat dekat situ uh, apa nama dia percaturan kita kita dah bagi tahu dengan pemain-pemain walaupun uh, semi final tu kita tidak diletakkan harapan tetapi oleh kerana suasananya main di stadium negara maka oleh kerana dengan uh, ribuan uh, peminat yang datang secara secara spontannya pemain tahu uh, inilah peluang kita di depan uh, rakyat kita yang mana tim Malaysia boleh menang dengan China dan kita kita buktikan walaupun mm. di peringkat kumpulan kita kalah dengan Korea mm. tetapi kita menang dengan Denmark dan seterusnya uh, apa nama China dan final kita menang dengan Indonesia yang mana juga kita rasa berat mm. sebab Indonesia waktu tu punya Alan Budi Kasuma, Ardi Wiranata, mm. Joko, tiga single ni kita kalau nak curi pun memang susah. Mm. Jadi uh, semangat sepasukan maka uh, itulah kita cakap balance team tu maka kita dapat dapat menjuarainya pada tahun 1992. Tapi bila bila kita uh, apa ni berkongsi contohnya tahun ni ya senario yang mana sekarang senario ini, sekarang ini. ya memang bagi saya uh, congwe amat penting kerana congwe tidak boleh kalah hmm. dalam tim yang yang, yang uh, baru ni yang ada ni dan kita uh, ingin mencuri di mana lagi second single third single ataupun daripada double hmm. so jadi <coughs> itu yang yang mana saya saya mengatakan yang Chong Wei ini adalah pemberi semangat kepada tim yang ada sekarang. Hmm. Jadi mungkin oleh kerana uh, Chong Wei dengan dah menunjukkan wala, walaupun dia dah berusia tetapi his world number one dan dan kita nampak cara dia as a apa leader of the team kita nampak yang dia ni memang membantu daripada segi prestasi pemain-pemain tu. Yeah. Tetapi kira kita nak ikutkan memang BM pun apa nama dia dah taruh apa nama target dia semi final tetapi kita dapat masuk final dengan menang dengan Indonesia hmm. itu salah satu achievement yang yang bagus tu yeah. eh yeah. tetapi di final pula tu yang yang mana uh, saya rasakan saya rasakan kita sepatut menang hmm. kerana apa yang kita harapkan adalah Chung Wei dengan dua double kita hmm. kerana Jepun double tak tak, tak begitu kuat. tu tetapi hmm dua single tu dia orang masih ada advantage atas kita. Hmm. tetapi sayangnya apa ni apa ni first double kita apa nama dia Tanbunuh dengan Houtenhou tu kalah kepada Jepun yang sepatutnya tak boleh kalah kerana dari segi permainan mereka memang bagus daripada segi taktikalnya apa tetapi mungkin kerana apa boleh second set dah kalah, tekanan begitu berat maka saya lihat permainan Tan Tanbunuh tu banyak nak cover Ho Tien Hau tu maka menyebabkan Uh, itulah daripada segi strategi itu. Hmm. Hmm. Jadi uh, uh, kesimpulannya, uh, saya itulah kadang-kadang kalau kita bercakap kan daripada segi uh, penyusunan tim itu sendiri, saya hairan juga kenapa contohnya kita tidak menaruh contoh pair yang uh, base daripada uh, world ranking yang kita ada hmm. tu. Eh. Contohnya first pair kita siapa, daripada mula mereka dah mencuba scratch pair. Hmm dan dan uh, inilah hasilnya tetapi itu saya harap uh, di masa-masa akan datang kita harus bersiap sedia dengan dengan apa yang apa yang kita dah dah Keluarkan untuk contohnya super series ke apa nama premier series mereka harus bersiap kerana Thomas Cup ni bukan satu yang mana kita nak buat eksperimen hmm. ataupun kita nak nak apa nama hmm. menghilangkan beban tu tension tu maka kita adakan series tapi alhamdulillah scratch pair tu menjadi tetapi masa akan datang kita harus prepare dengan dengan begitu hmm. uh, teliti sekali tapi Tuan, saya rasa kita mungkin tak membuat eksperimen tapi <coughs> itu yang kita ada sumber yang kita ada jadi apa jalan solution dia. Uh, bagi saya itulah kerana apa uh, kita terbukti macam contohnya apa ni algorithm uh, uh, dengan apa nama siapa nama dia yang menang Malaysian Malaysian Open tu. Dia bagus, saya lihat dia bagus. Hmm. Tetapi di situ yang yang mana ataupun uh, Tan Kim Wai dengan Tian Hao tu dia bagus. Hmm. Tetapi di mana keberanian contohnya kita sebagai coach kita lihat dia okey kita main first and second kita try daripada mula dan maka kalau tak boleh kita sepatutnya begitu hmm. kita akan akan ubah daripada segi untuk uh, pecah uh, bergu tu tetapi ia tak berlaku daripada mula mereka telah dipecah hmm. jadi kenapa ianya berlaku hmm. jadi adakah coach tak percaya dengan uh, ranking Barisan. yang kita ada uh, apa tournament yang mana mereka telah buktikan sebelum ni hmm. jadi itu itu maksud saya yang yang mana Uh, harus harus diberi diberi satu apa nama dia satu uh, jawapan yang mana uh, boleh membuat uh, pemain itu uh, kita depend on hmm. untuk memenangi uh, uh, piala thomas tu Hmm. Okay. Baik, uh, saya nak kembali ke Datuk Norza uh, yang tadi ada mengungkapkan kenyataan maaf baik Datuk saya sebagai individu mungkin boleh menerima maaf tu tapi kita tidak pasti lagi rakyat Malaysia uh, 29 juta di luar sana bagaimana hmm. nak menerima ini kerana <coughs> akhirnya BAM akan kembali dengan alasan kelemahan mental pemain dan uh, alasan itu cukup sinonim setiap kali skuad negara uh, kecundang dalam satu-satu kejohanan. Uh, Apakah Datuk melihat itu sebenarnya kelemahan mental ni ialah masalah pemain-pemain kita dalam aspek kelemahan mental ni Datuk. Saya uh, kurang bersetuju uh, dengan uh, dengan uh, pendapat tu kerana kalau kita tengok pasukan Piala Thomas ni awal-awal lagi the team has been written off hmm. you know tak ada orang ya, betul -betul. basically uh, bagi harapan kerana harapan kita hanya pada Lee Chong Wei. Hmm. Dan kita lihat uh, Chong Wei Feng dan Liu Darren jauh kalau kita lihat berbeza dari mm. segi cap, dengan ranking, Lin, ranking mm. dengan Datuk Lin Chong Wei. Dan kita juga tercari-cari uh, macam uh, datuk Sri katakan tadi, uh, the best uh, combination of our doubles. Mm. Kerana uh, sejak uh, uh, Ku Keng Kiat mm. meninggalkan uh, BAM, yeah. uh, Tan Pung Hiong uh, dah, dia tak ada partner. Mm. So, apa yang uh, berlaku ialah, uh, kalau kita tengok, The mental strength yang dia ada hmm. is actually uh, exceptional. Hmm. Kalau ten kita tengok ketika dia lawan Korea, hmm. ketika mereka berlawan dengan uh, Denmark, hmm. Denmark is a machine. Hmm. Uh, so you have to be really mentally strong. Dan kemudian kita berhadapan dengan Indonesia. Hmm. Indonesia dengan penyokong dia, hmm. dia lima menteri dia datang. You know, so dia orang so confident yeah. of getting the you know uh, untuk sampai ke peringkat final. Uh, kita melepasi hmm. walaupun dengan apa yang kita ada hmm. you kena percaya uh, kena kena lihat bahawa contohnya kepimpinan baru ni ambil masa uh, 10 bulan yang dulu hmm. baru lagi hmm. so kita uh, uh, ada legacy issue hmm. untuk melihat uh, setiap kali orang bertanya kita hmm. siapakah pengganti Lee Chong Wei Betul, hmm. uh, itu jawapan yang kita kena bagi kepada semua rakyat Malaysia saya selalu tanya dia orang juga siapa pengganti Lindan hmm. China ada 1.2 a bill population dah. Cheng Long banyak kalah ya dengan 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 uh, Li Chong Wei. Hmm. Dengan uh, Tanago so kalah Ayuh. kan baru ni. Yep. So pemain seperti Datuk Li Chong Wei datang mungkin satu dalam 10 tahun hmm. you know this is exceptional uh, player. So kita uh, dapat pasukan yang sedemikian rupa tapi perjalanan dia jauh sampai ke peringkat akhir walaupun kita tidak meletakkan harapan yang tinggi. Hmm. Dan saya rasa ketika uh, di peringkat akhir itu, bila Jepun telah mengalahkan China, hmm. demolish China 3-0, hmm. sebenarnya kita rasa kita boleh kalahkan Jepun. Hmm. Tapi Jepun berada di peringkat yang lain lah, hmm. kerana telah mengalahkan uh, kuasa, China, kuasa, kuasa besar, besar. Uh, tembok besar hmm. China dalam 3-0. So kalau dari segi mental, yes. We got to admit dalam keadaan tu Jepun dia kata siapa depan dia, dia langgar. Hmm. You know, you tengok Momota hmm. cara dia berlawan. Ya, betul. So saya rasa uh, kalau kita lihat dengan apa yang kita ada pencapaian ni lima bintang. Hmm. Melainkan kalau you cakap macam kata datuk katakan tadi datuk Sri katakan tadi kita ada pasukan yang seimbang. Hmm. Dan mungkin kita boleh kata uh, kekalahan tu tidak boleh dimaafkan. Hmm. Tapi dari segi... Betul sampainya ke peringkat final tu dan uh, bertarung ke hingga ke poin terakhir saya rasa uh, bagi sayalah uh, we have to uh, uh, walaupun kita kata contohnya saya kata berat mata memandang lagi berat bahu, bahu memikul. memikul contohnya Datuk Lee Chong Wei hmm. every time he has Betul. to deliver Mesti. you know kena deliver untuk negara ni kalau kita kat peringkat dia tu hmm. bayangkan the whole bukan saja the whole semua satu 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 negara meletakkan beban pada dia pasukan dia pun perlukan dia menang macam datuk sri kata kalau datuk licowi tak menang habis pasukan lah habis. yang lain hmm. so, saya rasa uh, uh, keputusan yang dicapai macam saya katakan tadi kekalahan kekalahan bermaruah hmm. dan saya rasa ini merupakan uh, permulaan yang baik untuk uh, badminton kita Uh, uh, Dola, kalau boleh saya tanyakan kepada Datuk Seri soalan ini. Saya cuma nak tahu sebagai <coughs> sebagai pemerhati biasa, yeah. Jepun bukan siapa-siapa 5 -siapa, <coughs> atau 10 tahun kebelakangan ini. Tiba-tiba dia menjadi juara Piala Thomas. Apa kekuatan Jepun yang mana Malaysia pernah ada di kedudukan itu tapi nampaknya agak stagnan, agak tidak bergerak terlalu laju sehingga membenarkan nama-nama baru negara ni makin makin melangkaui ke kedudukan Malaysia itu Datuk Seri. Uh, saya rasa apa yang apa yang saya nampak Jepun ini memang kalau kita kita lihat daripada apa nama dia senarai pemain-pemain itu tak tak adalah begitu kira menonjol di peringkat <coughs> apa nama turnamen uh, Super Series ataupun uh, Gold Series dan sebagainya mm -hmm. tetapi mereka sentiasa ada di situ. Mm. Ya, apa yang saya lihat mereka uh, membuat satu uh, apa nama dia satu rumusan uh, yang mana mereka dah bersiap sedia menghantar pemain-pemain yang muda hmm. untuk untuk mereka apa nama dia bermain di, di peringkat yang tertinggi ni seperti Thomas Cup ni hmm. yang mana saya saya tengok mereka boleh absorb apa nama tekanan-tekanan kerana mereka juga tidak diberi harapan hmm. tidak diberi harapan jadi apabila mereka bermain apa yang ada pada mereka is nothing tulus. Hmm. Jadi mereka keluarkan. Jadi saya pun terkejut yang mana apabila contohnya uh, apa nama dia di apa ni Tago boleh menang dengan Cheng Long dengan begitu mudah. Kenapa ianya berlaku? Jadi itu kita harus ambil kira kerana adakah China tak nak main Thomas Cup kali ini hmm. ataupun adakah uh, Jepun uh, dah mula meningkat uh, permainan mereka. Hmm. Tapi apa yang saya nampak begitulah kerana saya lihat dengan dengan uh, Pak Jubong membantu daripada segi struktur Jepun tu dia pun di sana dah lima ke tujuh tahun. Uh -huh. Saya lihat uh, kesenambungan antara pakej yang mereka ada, dia sikit dapat membantu pendekatan uh, pemain-pemain uh. Jepun yang, yang ada sekarang. Baik. Dola, mungkin ada apa-apa yang mahu ditanyakan lagi? Uh, saya tertarik dengan ungkapan Datuk Sri tu mengenai pendedahan pemain muda. Eh. Hmm. Jadi, mungkinlah uh, PM sendiri, kenapa kita terlalu memeram atau memerap pemain muda? Kita tak hantar secara confident hmm. ke pemain mereka rasa itu menjadi pasal utama di mana kita sekarang terlalu bergantung pada pemain-pemain way kerana kita tak ada pemain pelapis Datuk. Hmm. Kita uh, bercakap dari segi uh, uh, bagaimana kita nak uh, memperdekatkan jurang antara pemain yang ada dengan Datuk Lee Chong Wei. Itu kita punya tanggungjawab. Hmm. Tapi Datuk Lee Chong Wei adalah nombor satu dalam dunia. Dan hari ini kita kalau kita lihat kita ada banyak pemain-pemain pelapis. Contohnya kita ada dalam uh, antara elite dengan back uh, up squad kita ada dalam 50 yeah? Dan kita ada dalam dalam 70 orang lagi di BJSS uh, Bukit Jalil Sports School. So kita memang ada ramai pemain-pemain uh, muda yang kita juga bagi pendedahan. Contohnya setiap pemain senior, pemain elite dan back up kita bagi dalam 10 kejohanan setiap tahun dia pergi yang mungkin kalau dari segi junior kita bagi 6 7 <coughs> untuk setahun. Pendedahan ini kita kita buat untuk mereka dapat exposure. <coughs> Bukan saja dapat exposure yang kedua untuk mempertingkatkan dia punya world ranking dia. Contohnya kalau kita tengok uh, Wei Feng, Liu Lumentum dan rakan-rakan yang lain ada dekat situ kita bagi exposure. Uh, tapi sejauh mana contohnya pemain-pemain ini uh, dapat melepasi contohnya uh, quarter final setiap kejohanan eh ya? ataupun kita tak nak kita hantar first round dah habis. Hmm. So dari segi talent base kita ada. Kita ni sebenarnya kuasa badminton. Kalau kalau kita compare dengan negara-negara lain kita juga kuasa badminton. Tapi apa yang membezakan antara kita? Kita kena cari perbezaan tu. Contohnya hari ni BAM uh, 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 melibatkan diri dalam uh, sport science. Eh uh, sains sukan contohnya. Uh, kita kita uh, kita juga hari ini nak employ new technology, ha? uh, uh, sports technology, uh, contohnya video technology dan macam-macam lagi untuk membezakan kita, untuk, untuk pelapis pelapis kita ini bukan saja ada pendedahan, tapi mereka tahu apa yang perlu mereka buat untuk menjadi pemain bertaraf dunia. Hari ini kalau kita kalau kita stakat uh, kita pergi kita ada talent saja kalau kita tak ada sport science, kalau kita tak ada uh, sport teknologi, kalau kita tak ada disiplin, kata tak ada mental strength, tak kita bekerja. tak akan hmm. pergi uh, tak because macam Datuk Seri katakan tadi, kuasa-kuasa hmm. lain juga telah mula. Contohnya India, baik. Jepun, uh, sejak 8 tahun dulu memang ada dekat situ. Hmm. Dia tunggu dia, dia kita kan. Hmm. Kalau dari segi junior, Thailand contohnya, ya, so, Thailand. mula Just mengejar, uh, ha, mengejar oh, kita. Baik. Uh, saya nak tanyakan soalan juga kepada uh, Datuk Seri Jailani mengenai apakah Malaysia boleh ada satu lagi keluarga Sidik dalam dalam uh, era yang ter terbaru ini. Jangan jawab uh, soalan ini sekarang kita berehat seketika. Teruskan bersama kami dalam soal jawab kembali selepas ini. Ya, yeah, bertemu kembali dalam soal jawab. Kita Malaysia Persatuan Sukan Negara. Badminton Pascal Peter Thomas dan sebelum kita berehat tadi saya nak bertanyakan kepada datuk sri jalani tentang pada pandangan datuk sri lah apakah malaysia mampu melahirkan satu kelompok pemain uh, dari satu keluarga seperti uh, acuan keluarga sidik ni pada zaman hari ini uh, apa yang kita lihat sekarang memang kalau nak dilihat di, di, di ya memang ada contohnya hmm. macam uh, Zulfadri dan adik-adik dia kan ada tiga orang tetapi uh, yang penting macam mana kita nak menggilap dia eh? nak menggilap dia dan kita uh, susun perancangan-perancangan teliti kerana dia di dijaga oleh ayah dia sendiri hmm. jadi di situ ia penting eh? kerana apabila dia punya dia punya kelab sendiri okay, untuk melatih anak dia sendiri contohnya Zulfahida menang apa ni world junior champion hmm. for example ya eh? jadi dekat situ perancangan seterusnya untuk ke mana dan apa yang kekurangan ada pada dia untuk dia melangkah satu lagi takut hmm. di peringkat international yang mana uh, kita lihat dia dia masih muda contohnya 19 tahun hmm. tetapi apabila you nak melangkah lagi satu ke ke umur yang 21 tahun you di situ kalau you extraordinary saja you akan lepas uh, contohnya you boleh menang dengan player-player yang mana berumur lebih tinggi daripada you hmm. lebih tua daripada you hmm. jadi dekat situ itulah yang yang mana Uh, bagaimana dia nak menyusun ayah dia nak menyusun untuk make sure that Zulfadil ini sentiasa dia ada di tahap yang tertinggi kerana kita lihat sekarang uh, dengan keadaan dia yang sentiasa injury apa semua jadi perlu bantuan contohnya di situ mm. jadi sekarang macam datuk ada di ASN kan mm -hmm. boleh membantu melihat bagaimana untuk daripada segi uh, apa kekurangan dia kerana sayang sebab itu salah satu talent mm. uh, jadi dekat situ bukannya kita kita tak ada satu family satu keluarga yang bermain macam roh datuk sini ada tetapi hmm. macam mana kita nak nak menyusun untuk supaya dia akan berjaya ke peringkat yang yang tertinggi satu hari nanti hmm. sudi tak keluarga sidik ni uh, membimbing dengan acuan yang mungkin dipertingkatkan ke untuk untuk membawa legasi yang sama juga seperti keluarga sidik uh, uh, sebenarnya kita tak ada masalah tetapi hmm. macam kita cakaplah ya kerana contohnya macam datuk misbun melatih anak dia kan so happen to be anak dia yang mana kita dah lihat uh, dengan cara percaturan Miss Boon tu dalam masa sesingkat je kerana bagi saya Datuk Miss Boon ialah extraordinary sebab apabila dia pegang satu tanggungjawab dia akan buktikan yang dia boleh dan kita pun dah nampak contohnya daripada yang sudah-sudah contohnya Hafiz 19 tahun uh, apa ni tak di bagi harapan dia pegang dalam masa uh, 1 2 tahun dah become hmm. all England champion hmm. contohnya Rashid world number no. 1 apa Roslin apa semua hmm. jadi dekat situ kelebihan dia jadi apa yang apa yang kita kita lihat sekarang ni yang mana bagaimana kita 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 nak nak merancang supaya uh, ianya nampak uh, boleh mendatangkan uh, apa nama dia boleh mendatangkan ya. result yang yang ya. baik. Ya, Datuk Seri saya tertarik dengan apa yang Datuk Seri katakan Hafiz Hashim eh. Okey, satu ketiga dahulu Datuk Bestu Salim mengatakan bahawa Hafiz Hashim seorang pemain yang sempurna cuma digilap. Okey. Tapi agaknya apakah? tiba-tiba Uh, pasal si Hafiz dia nak merudum. Last kali dia uh, kali terakhir ya, Hafiz juara All England hmm. pada tahun 2003. Tunggu. Kemudian terus lenyap. Hmm. Datuk Seri melihat apakah punca sebenar masalah Hafiz Hashim? Saya pernah bertanya sendiri dengan Datuk Misbun ya. Dia cakap uh, uh, Jack waktu tu dah dia cakap sekarang kita dah nampak Hafiz daripada daripada uh, contohnya waktu tu dia keluar daripada BM kan. Saya pegang, dan saya nak jadikan kau pun tahu yang saya nak jadikan dia seorang champion okay. eh. Dan itu soalan pertama dia. Jadi saya cakap uh, bun kau buatlah. Jadi daripada situ pertama apabila kita nak menjadi champion yang perlu ada so, so, apa ni uh, perlu ada pada setiap pemain tu adalah keinginan dia. Keinginan dia you must be extraordinary to become champion. Hmm. Dan dia adalah seorang yang patuh at that particular time ya patut daripada segi training mengikut kata coach kita dah siapkan dia punya apa ni uh, tournament tournament untuk ke overseas dan dia perform okey apabila dia menang all england waktu tu dengan dengan dia rasa dia pun sendiri tak percaya macam mana aku boleh menang all england okay. ha, jadi dekat situ sesengkat itu dalam masa dua tahun tu hmm. jadi dekat situ kita harus nilai balik kenapa prestasi dia menurun hmm. jadi apa yang apa apa ni misspool katakan yang makna dia cakap You hanya serah tenaga you pada saya. Saya tak nak tahu urusan apa, saya tak nak tahu soal uh -huh. kerana waktu sebelum dia champion dia duduk dengan Miss Poon, Datuk Miss Poon. Lepas tu dia duduk dengan, uh, dengan apa ni, uh, sewa duduk di luar. Jadi dekat situ kita tak boleh kerana nak jadi champion ni mesti ada self disiplin. Uh -huh. uh, kalau self disiplin tak ada siapa kita nak cakap eh kau balik uh -huh. pukul 10, kau balik mesti tidur cepat. Uh -huh. Besok pagi uh -huh. pukul 5 kau nak training. Uh -huh. Tak boleh. Uh -huh. So jadi dekat situ apabila keinginan dia dah menurun dan tak cukup untuk menampung bebanan daripada segi fiziknya untuk dia pergi lebih jauh maka dia gagal dan dekat situ dia terkapai dengan injury you nak datang balik untuk menang memang satu perkara yang memang susah dan oleh kerana itu juga waktu time tu uh, Miss Boon masuk uh, Datuk Miss Boon masuk ke BM yang mana waktu tu uh, Hafiz masih lagi nombor satu dan mm -hmm. at that time maka dicantumkan dengan Datuk Chong Wei. Betul. Aa, maka selepas itulah maka Chong Wei mengambil kesempatan uh. training bersama Hafiz dan juga Roslin waktu tu Betul. yang ada di situ maka dengan keinginan Chong Wei yang luar biasa, disiplin dia yang tinggi saya tak ada mustahil dia boleh jadi hmm. bola dan terbukti sampai sekarang. Umur dia 32 uh, going to 32 tu uh, still hmm. dia punya fitness, dia punya komitmen semua tip top maklumat ya, saya sebenarnya Izwan saya ya, ya. menyentuh tentang Hafiz Hashim ni sebab hmm. dialah satunya pemata kita yang dianggap boleh meneruskan meneruskan legasi dan balance dengan kekuatan yang ada pada Li Chong Wei. Hmm. Tapi seperti yang Datuk Sri katakan mungkin masalah disiplin itu. eh. Ya. keinginan file note dia disiplin, keinginan ya. untuk terus uh, apa berjaya di uh, tahap yang tertinggi di peringkat BAM bagaimana masalah-masalah uh, ni di, uh, nak diatasi apa strategi-strategi pemain yang ada ni yang dalam berapa Datuk katakan tadi ada 70 di BJSS dan sebagainya supaya masalah-masalah apabila dah dibentuk ni tak adalah dia luntur dan ada masalah disiplin dan sebagainya apa yang mungkin BAM, BAM uh, rancangkan Datuk Saya setuju dengan uh, <coughs> pandangan Datuk Sri tadi uh, bahawa untuk kita uh, menjadi uh, pemain yang bertaraf dunia hmm. uh, kita harus uh, mempunyai uh, uh, disiplin yang tinggi uh, mental strength yang tinggi uh, dan juga uh, keyakinan hmm. uh, untuk berjaya tu uh, sangat tinggi hanga to to win uh, kalau kita tengok hari ini, kita banyak pemain-pemain kita contohnya bila datu sri kata contohnya Zulfazli bagaimana kita nak bawa Zulfazli yang juga world junior champion Uh, jadi uh, world class, hmm. top 10 players. Hmm. Uh, kalau kita tengok recently, uh, Momota hmm. dulu world junior betul. champion, betul? sekarang, sekarang dia, dah uh, dalam dah kelas dah, yang dah lebih tinggi. Dah, uh, lebih tinggi. Hmm. Uh, bagi kita uh, uh, penduduk negara yang 28 juta dengan penduduk contohnya China 1.2 billion, contohnya Indonesia 280 million, okay. kita mesti uh, ada kita punya niche hmm. dalam berdaya saing ni. Hmm kalau kita tak ada disiplin yang 1.2 bilion ni ada disiplin kalau tak. kita tak ada mental strength hmm. yang 1.2 bilion dengan 280 million ni ada benda tu hmm. kita tak akan ke mana-mana sebab tu saya kata tadi balik kepada hmm. pertama hmm. macam mana kita nak broader kita dengan thailand base. Hmm. contohnya Denmark kata uh, ada uh, easily uh, you know few hundred thousand thailand base. contoh hmm. kita mungkin uh, walaupun kita punya nation ni is a badminton craze nation uh -huh. ya yeah, memang gila badminton uh -huh. tapi bila kita uh, kita nak dapat dari segi talent base talent. kita sikit because hmm. kita sometimes kita work in silo hmm. contohnya sekolah hmm. buat lain kelab buat, buat, buat lain ah uh, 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 persatuan negeri buat, buat lain. lain so saya rasa sudah tiba masanya sebab tu kita kata uh, masa kepimpinan uh, di bawah kepimpinan uh, Tan Sri Tengku Mahil ni hmm. kita kata we are more open you challenge our ranking okay? uh, that is one. Yang kedua kita kata kita broader punya talent base. Okay, now kita dah start engage club-club. Kita dah pergi jumpa sekolah-sekolah. Uh, kita kata kita punya pembangunan di negeri-negeri mesti agresif lagi. Supaya akhirnya bila kita ada talent base dan mereka ini saling uh, uh, berlawan antara satu sama lain, akhirnya kita akan dapat lebih ramai Datuk Lee Chong Wei di peringkat uh, senior. Uh, uh, di samping tu, uh, contohnya kita hari ini um, kita akan uh, menubuhkan uh, akademi kecemerlangan uh, badminton negara hmm. yang uh, akan uh, berpusat di Bukit Jalil uh, dalam pembinaan dalam masa 18 bulan lagi akan siap ia akan melibatkan 200 pelajar ya bangunan tujuh tingkat dan kita akan ambil daripada seluruh okay. negara yang akan kita tempatkan full time badminton daripada umur 13 sampai umur 18 uh, ini perancangan uh, DBAM sekarang ni hmm. uh. so yeah. saya saya rasa benda-benda ni okay. uh, Perlu kita ambil-ambil bukan hanya BM saja kita perlu melibatkan lebih banyak lagi stakeholder. Okey, Datuk. e eh. uh, talent base Datuk. eh maksudnya mm. kita menghimpunkan pemain terbaik mm. seluruh negara, melatih mm. satu bumbung mm. di dalam BM. Yep. Okey, apa yang kita lihat sekarang ni? Okey, kita memang ada satu kelompok pemain mm. yang berpotensi. Mm. Tapi menjelang kejohanan, apa yang kita lihat yang mm. akan keluar bertanding? Li Chong Wei, mm. Darren Liu. Mm. Chong Wei Feng, nama-nama hmm. nama yang ya. sama, hmm. agaknya sejauh mana BM melihat hmm. untuk berpendadahan, sama ada mendadakan hmm. mereka untuk mencapai pekerjaan atau hmm. mencari pengalaman? Hmm. Saya rasa uh, buat masa ini, uh, masa saya katakanlah, ya. yang paling dekat dengan Lee Chong Wei adalah mereka-mereka ini. Okay. Uh, contohnya bila kita buat uh, hari ini, kita ada keterbukaan kita bahawa untuk single nombor empat, kita buat open trial you know yeah. uh, you you challenge uh, yeah. antara satu sama lain sebab tu akhirnya Gosohuat dapat gosong huat. Yeah. saya rasa kita banyak lagi pemain-pemain yang uh, cetusan daripada kejayaan kita di Piala Thomas ini saya rasa dengan kepimpinan baru ni kita akan melibatkan lebih ramai lagi pemain-pemain hmm. kita akan bagi pendedahan tetapi balik pada datuk sri kata macam mana you visualize pemain single you pemain single you contohnya macam Lindan Datuk Le Lin Chong Wei masuk ya dalam gelanggang orang dah takut dekat dia. Okay. Betul tak? Betul tak? Dia ada aura dia, dia ada uh, dia punya dia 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 ada ability to conquer. You dah tengok, you dah risau tengok dia kan. Hmm. So that is the kind of pemain single yang you nak introduce. Okey. Okey. Tapi pula kita tak boleh ada pemain-pemain yang tak cukup. Contohnya kadang kita kata mental strength. Bukan mental strength, conditioning conditioning fitness eh Betul. contoh dia tak boleh habis game uh, game ketiga dia dah bagi game uh, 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 dah bagi game to, to the opponent because why kita kata mental strength tapi dia ada kecederaan Betul. macam contoh datuk sri kata tadi Zulfazli kata kalau dia tak rehabilitate cepat nak buat conditioning balik pergi ke ISN, Betul. you know pembetulkan diri hmm. you takkan dapat Betul. bertanding di peringkat uh, dunia Hmm. Sudilah ada area yang yeah. kita hari ini kita akan uh, dan saya sebagai pengerusi uh, Institut Sukan Negara yeah. pun melihat perkara-perkara ini. Uh, Datuk Seri yang telah jatuh bangun bersama Kelab Nusa Masuri. Yeah. Mungkin Datuk Seri nak uh, kongsikan apa strategi Datuk Seri untuk membantu BAM mungkin <coughs> memberikan talent-talent bakat-bakat baru untuk di disuburkan ataupun usaha dari Kelab Nusa Masuri sendiri untuk membanyakkan nama-nama badminton selain daripada nama-nama sedia ada Datuk Chong Wei dan sebagainya. Uh, kita daripada dulu memang apa nama dia uh, pertama uh, kelab uh, nusantara Masri memang sentiasa bekerjasama dengan uh, Kementerian Belia dan Sukan hmm. uh, yang mana kita buat coaching klinik di setiap negeri apa tu semua tetapi kita, kita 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 kat situ very limitation ya yang mana contohnya daripada situ maka kita identify talent talent yang kerana kita nak ambil daripada usia yang muda. Contohnya kalau let's say under 12 champion. Hmm. So daripada situ kita kita boleh nampak sejauh mana pemain ini boleh pergi kalau let's say kita ambil. Tetapi kengkangan pada kita pula daripada segi sumber contohnya situ. So jadi saya tidak boleh ada pemain yang yang banyak kerana hmm. apa? Untuk menghantar pemain ke, ke luar negara dan kos-kos tu apa semua. Tetapi kita perlu ada jangka jangka masa Contohnya okey bila saya bincang dengan Dato Misbun dia cakap okey kalau kita ambil pemain ni berapa lama you rasa dia boleh mendatangkan hasil. Kerana itu itu ketunya obligation contohnya apa boleh kita ada sponsor. Hmm. Sekarang sponsor ni dia nak uh, you punya player boleh masuk TV ah. Contohnya kita kita hmm. cakap gitu kan. Okay. So yeah. jadi itu bebanan kepada kita. So jadi dengan dengan kekangan keuangan yang kita ada untuk menghantar pemain dan kita nak dapat result itu yang boleh menjadi apa nama persoalan dia. tetapi apa yang saya lihat contohnya macam DBM memang talent sebab di dalam sekolah bukit Jalil for example tu eh semua yang the best player di Malaysia hmm. sama ada 12 tahun 15 tahun semuanya di sana tetapi apa yang yang pendapat saya lah uh. apa yang yang uh, berlaku kerana ada yang kita kadang-kadang kita dengar-dengar jadi pun kalau let's say kalau saya jumpa datuk saya boleh bertanya, hmm. tok kenapa pemain ni champion dalam selection tetapi dia tak ada dalam team hmm. ataupun tak boleh masuk kat Bukit Jalil. Saya dengan Datuk boleh. Tetapi dekat situ pula soal contohnya dari Majlis Sekolah-sekolah pula tu betul tak? Hmm. Ha, daripada situ. Jadi perkara-perkara ini yang kadang-kadang membantutkan ataupun kadang-kadang ada pula parents pula yang tak nak, ah sandalah saya masuk kat sekolah Bukit Jalil. Lepas tu nak kena belajar. Ada pula parent nak anak dia saja main. Hmm. Dia tak hmm. nak belajar. Hmm. Nak main. Sebab apa? Dia boleh nampak sekarang contohnya macam jonggai as a professional satu bulan earning dia berapa. Betul. Itu hmm. dah boleh jadikan industri itu yang kita cakap hmm. sport as a industry. Hmm. So jadi itu yang mana sekarang ni kita nak harus ya, harus menampakkan kepada family atau keluarga-keluarga yang mana sports ni boleh menjana pendapatan yang lumayan. Hmm. Tetapi harus betul-betul committed. Hmm. Ha, so jadi anak-anak tu harus harus dididiklah contoh macam kalau China uh, umur 8 tahun diserah pada association parent boleh du setahun dua kali a ha, di sana saya pernah pergi ke Beijing dia cakap macam gitu. Hmm. So itu cara orang di sana tapi kat sini mustahil sebab parent nak pergi tengok apa semua tetapi di China boleh dengan sistem orang. Tetapi apa yang kita boleh buat dekat sini adalah to make sure Guidance tu misi penting sebab daripada sekolah ni yang mana kita harus harus pupuk foundation dia yang betul sebab badminton ni sekarang dah jadi sukan tenaga all fizik okay. ah dah tak ada macam dulu you boleh ni serve over sekarang dah tak ada semua dah macam fizik game jadi foundation kita harus perbetulkan supaya bila kita budak ni lepas je form 5 dia dah dia dah dah boleh untuk masuk ke peringkat yang lebih tinggi dah dia dah boleh adapt. Kalau tidak dia akan tukar coach dia injet, tukar dia je injet. Hmm. So jadi itu yang yang mana macam macam kita di Kelab Nusa Masuri saya hanya limitation yang mana dekat situ saya nak yang betul-betul yang ada di luar yang saya boleh bantu, yang betul-betul uh, kita rasakan dengan kepakaran Datuk Misbun yang mana kita lihat boleh menjadi uh, champion dan of course kita nak supaya dia mewakili negara satu hari nanti. Hmm. Uh, so itu saja. Hmm. Datuk Seri Jalan ini nampaknya mencari sebutir bintang untuk digilap dan terus menyumbang kepada negara. Perbincangan kita tambah menarik. Dolah. Tapi kita nak berehat seketika. Jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini. Terima kasih anda masih lagi bersama kami dalam soal jawab. Saya nak ke Datuk Nurza dan kita saya nak bertanya tentang keterbukaan BAM hari ini di bawah kepimpinan baru Presiden Tengku Tan Sri Mahalil Tengku Arif yang nampaknya membuka ruang yang luas untuk membetulkan kepincangan-kepincangan dalam BAM yang sebelum ni kita dengar antaranya ada yang melabelkan BAM sebagai persatuan kuku besi, ada agenda tersembunyi untuk uh, aspek dalam aspek pemilihan hmm. ke skuad elit. Mungkin Datuk boleh terangkan misi dan matlamat baharu di bawah pimpinan uh, terkini ini Datuk. Uh, terima kasih Saudara Izzuan Sebagaimana yang saya katakan tadi bahawa kepimpinan baru ini adalah lebih terbuka dan juga kita uh, uh, mempunyai hala tuju untuk menentukan bahawa satu sistem yang tak bias hmm. dalam melahirkan pemimpin, -pemimpin. Hmm. Uh, dan uh, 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 peneraju-peneraju dalam uh, uh, pasukan badminton kita yang akan datang. Kerana uh, kalau kita lihat uh, sebelum ni banyak uh, orang kata uh, komplain hmm. yang kata sistem tu tak telus ada orang ikut pintu belakang uh, dan uh, bila badminton ni dia dekat di hati mak bapak masing-masing ya yeah? bila betul. anak dia tak dapat ibu eh, bapa akan datang hmm. uh, komplain mengadu hmm. kata kita tak bagi dia peluang sebab tu kepimpinan baru ni hari ni kita yang pertama kita kata kita akan ada satu sistem yang telus you challenge kita punya ranking ya yeah? You boleh datang, you kata uh, kita punya ranking ni tak betul hmm. uh, dan kalau you ada pemain-pemain yang terbaik di peringkat kelab, di peringkat uh, sekolah, atau di peringkat mana-mana, bagi tahu. Bagi tahu. Hmm. So kita akan buat uh, proses ranking tu. Bukan hmm. selalulah. Hmm. Mungkin uh, dalam uh, setahun. Hati, setahun, dua, tiga okay. kali contohnya. Yang kedua, kita juga uh, mempunyai uh, uh, sistem bahawa melibatkan uh, uh, lebih lebih lebar macam saya kata tadi uh, dari segi tonya reach reach out hmm. to uh, to find players sebab tu kita ada wujudkan dari segi zon zone, -zone uh, di peringkat uh, Sabah Sarawak di peringkat uh, Timor ya eh, di peringkat uh, di uh, di negeri-negeri di peringkat uh, sebelah pantai timur hmm. dan di pantai barat So dari segi itu kita akan melibatkan lebih banyak pusat-pusat uh, pusat-pusat uh, latihan untuk uh, mengenal pasti lebih uh, lebih ramai lagi pemain-pemain. Uh, di samping itu juga kita kita macam saya katakan tadi bila kita lihat pada pemain bukan hanya dari segi satu sudut saja bahawa dia uh, boleh bermain badminton tetapi lupa kepada aspek-aspek yang lain. Aspek disiplin, uh, mental strength conditioning, fitness dan banyak-banyak lagi. Sebab tu bila kita hantar pemain-pemain uh, kita ke, uh, ke Piala Thomas. Hmm. Kita akan dapat uh, report bukan saja daripada jurulatih tapi kita dapat report daripada ISN contohnya hmm. sukan negara. Di situ kita akan dapat dari segi checklist. Dia hmm. macam kereta. Kereta tu nak bertolak, nak balik raya, kita ada checklist dia. Hmm. Ha, semua kena tip-top. Uh, itu ISN buat bersama-sama dengan BM hari ni dan benda-benda pembaharuan ni kita akan buat supaya kerana sebagaimana yang kita tahu tadi untuk kita uh, terus kekal menjadi kuasa badminton uh -huh. uh, kita mesti mempunyai uh, daya saing yang tinggi uh, agar pemain-pemain yang kita ketengahkan mampu melepasi uh, at least uh, quarter final di peringkat-peringkat uh, yang tertinggi. Ya Datuk, saya tertarik dengan ungkapan telus Datuk tu kan. Eh? Uh. Jadi mungkin membawa era baru pembangunan hmm. uh, Malaysia. Eh. Uh. Okey, mungkin lepas ni BM akan berusaha lebih serius untuk memanggil kembali Datuk Besar Sidik uh. ke pangkuan BM. Uh. Sebab so, memang kita dah kita dah akui, kita akul uh. ilmu Datuk Besar Sidik itu di mana uh. telah hmm. Uh. tiga pemain uh. di dalam bulan bawah. Eh. Uh. Bermula dengan Syed Sidik, Rasul Hashim dan kini diteruskan dengan Lee Chong Wei. Uh. Jadi macam mana Datuk melihat? Uh. kita uh, Uh, sejak dulu lagi, sejak kita uh, Tuan Situ Mahalil mengambil uh, uh, pucuk pimpinan uh, BM ni, kita nak melakukan pemisahan antara kejurulatihan kejuru hmm. uh, dan teknikal dengan pengurusan. Sebab tu kita melihat uh, the technical supremo okay. ya untuk uh, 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 memimpin uh, kejurulatihan dan teknikal ni. Yang pertama sekali saya dengar suara uh, masyarakat, saya dengar suara, suara mereka-mereka hmm. yang pakar kita telah memujuk Datuk Misbun. Hmm. Kita uh, di Birmingham saya <laughs> All England cuba nak jumpa dia. Lepas tu saya call Datuk Lee Chong Wei. So Datuk hmm. dia Datuk Lee Chong Wei ni baik kan. Yeah. Dan kita hantar email, kita hantar surat. Uh, akhirnya Datuk Misbun uh, telah membalas uh, surat tersebut dan mengatakan bahawa buat masa ni uh, beliau tidak dapat bersama dengan BM. Hmm. Atas alasan apa tu? Datuk? Atas alasan peribadi. Okey. Yeah. Uh, kita hormat keputusan dia. Ya. Yeah. Tetapi sebagaimana yang a uh, uh, Dolah katakan tadi, uh, Datuk Seri uh, Jalan ni katakan tadi kita memerlukan kepakarannya. Yeah. Sekiranya beliau mengubah fikirannya untuk bersama-sama dengan kita, mm -hmm. kita terima dengan tangan terbuka. Mm -hmm. Kerana saya masih hari ini, bila kita tak ada technical supremo tu, kita uh, kita bertindak atas uh, on a project by project basis. Contohnya bila kita adakan Piala Thomas ni kita telah uh, uh, memilih uh, uh, Rashid Sidik sebagai ketua jurulatih. Hmm. Uh, untuk Piala Thomas. Uh, dan kita berharap satu hari nanti uh, orang macam Datuk Mesbun datang uh, ke BAM dan kita uh, teknikal Supremo ni macam Pak Jumbo yeah. dengan uh, uh, The Japanese team yeah. kan. Yeah. Kita ada pemisahan. Kita tak nak hari ni uh, pengurusan uh, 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 apa sibuk dengan uh, kejurulatihan contohnya kita because we are not the expert yeah. kita boleh membantu dari segi pengurusan Dato' Sri so, sendiri mungkin ada uh, rancangan untuk bersama BAM dan membantu membentuk satu pasukan beregu yang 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 terbaik selepas ni <coughs> untuk saya memang uh, mustahil lah kerana <coughs> saya memang tak sabar tu kan so <coughs> jadi nak jadi coach ni dia dia perlu kesabaran yang <coughs> tinggi perlu komitmen uh, perlu apa nama uh, uh, daya saing yang tinggi kerana bukan bukan hanya pemain tetapi kita juga sebagai let's say, kalau sebagai coach kita harus menunjukkan satu dedik dedikasi yang tinggi kerana apa yang yang saya lihat contoh macam okay. Datuk Misbun ya mm -hmm. uh, dia ada dua video dia tengok uh, uh, opener punya witnesses dengan kekuatan contohnya macam dulu apa yang dia tunjuk saya lah masa Datuk Le Chong Wei tu kan mm -hmm. kerana Chong Wei tidur dia masih buat kerja so itulah jurulatih ya kerana dia nak mempermudahkan lagi untuk pemain tu apabila besok dia bermain lagi. Hmm. So jadi itulah uh, apa nama dia ciri-ciri sepatutnya apa nama kalau kita nak bercakap macam kita let's say kita cakap tu nak melihat KPI coaches-coaches. Hmm. Kerana dia perlu ada satu, contohnya satu orang uh, contohnya kita cakap uh, orang yang pakar macam macam Pak Jubong. Dia boleh menyelaraskan because Japanese team dia tak ada the Japanese punya team dia tak ada player yang di bawah uh, yeah. Japanese yeah, club, association dia mm. semua sistem kelab mm. jadi dekat situ itulah kepakaran Pak Jubung dia pergi ke seluruh kelab dia tengok yang mana lepas tu kelab-kelab dia punya komitmen maka di situlah dia punya key point dia macam mana dia nak mendapatkan satu Uh, tim yang terbaik hmm. dengan kerana di kelab-kelab dia orang punya all coaches yang international masing-masing hmm. ada komitmen masing-masing. Hmm. Jadi dekat sini pula macam contohnya apa yang apa yang saya lihatlah eh ha. kalau kalau kita di sini uh, dengan uh, keterbukaan BM kita uh, boleh daripada daripada segi macam contohnya let's say uh, kita bercakap daripada segi soal pemilihan eh hmm. ha. apa yang macam saya di luar dengar tu apa semua kan. Jadi bila saya dapat jumpa datuk ni kita boleh besok lebih lebih terbuka lagi lah, hmm. contohnya macam kita bercakap player player di luar hmm. yang bercakap contohnya soal di Malaysia ni dia orang tak ada kelab tu yang mana betul-betul daripada bawah train players and send for international tournament hmm. hanya keluar dapat sponsor tak terus pergi okey datuk sri boleh saya menjelaskan apa ni okey kita terlepas kita tewas kepada Jepun ya eh, <coughs> panel thomas kita terdengar seorang hmm. anak Watan dari Malaysia, Izwan Ibrahim. Den dengan kabarnya dia ni daripada Nusa Masuri dan ya. dihantar ke Jepun untuk uh, membimbing pemirah maju eh. antara ya. anak bimbingnya Kento Momoto eh. Ya. Momota Momota, Momota okey. Jadi boleh Datuk Sri posting kita. Uh, sebenarnya uh, Izzuan ini ni sebenarnya dia bekas pemain dia daripada Kelantan okay. kan bekas pemain uh, badminton juga yang mana apa nama uh, anak didik uh, Datuk Misbun sendirilah hmm. dia daripada tu dia cikgu so lepas tu uh, Jepun eh uh, kelab Ehime ni uh, oh. dia nakkan coach daripada Nusa yang kita recommend okay. so maka oleh sebab tu maka recommendation daripada Datuk Misbun yang mana dia dah lihat kesungguhan Izwan ni semua dengan daripada segi uh, keinginan dan disiplin dia. Jadi dekat situ kita hantar dia untuk testing sebenarnya Dua tahun di sana. Tetapi apa yang kita lihat apabila lepas tahun saja dengan komitmen tinggi dia dengan uh, always exchange apa nama dia uh, technical apa ni training method apa semua daripada Datuk pun maka diguna pakai di di kelab IHME tu. Yeah. So dan bila di kelab IHME itu, yang mana dia orang ni Uh, mohon izuan untuk membantu untuk junior program di Jepun. So jadi saya lihat dekat situ bukan hanya daripada kesungguhan dia, pengalaman dia juga dan dia sebagai pemain dia boleh sparring dan dia juga ada ada program yang yang mana uh, dapat sebisikit daripada Datuk Bisbun maka secara tak langsung dia nya membuahkan hasil. Jadi itu yang di mana waktu memotar tu apa nama dia main untuk World Junior tu dia dia salah satu coach yang bertanggungjawab untuk uh, menyelaraskan uh, training method apa tu semua. Okey, so, kita kita mungkin berbangga kerana nama Malaysia itu... membentuk satu pasukan ataupun satu individu pemain yang uh, makin naik dan meningkat bagi satu negara lain. Tetapi persoalan saya kepada Datuk Noza macam mana kita boleh terlepas orang ini di dalam pasukan kita untuk hmm. membentuk pasukan negara kita sendiri. Saya rasa Bukan masalah terlepas kita ni kuasa besar badminton hmm. ramai daripada tenaga-tenaga pakar kita di, uh, di, uh, di, digunakan di negara-negara lain. Oh, hmm. uh, cuma yang lebih penting hari ini di peringkat BAM ialah untuk kita melahirkan satu organisasi yang secara konsisten dan objektif hmm. dapat melahirkan pemain-pemain bertaraf dunia. Hmm. Kalau kita kata kita lihat kalau sistem kita betul, kejurulatihan kita betul. Uh, is one is is an individual. Hmm. So kalau kita ada institusi kita yang kuat, hmm. Kejulatan kita yang kuat. Macam saya kata tadi objektif, hmm. tak ada bias. Hmm. Siapa saja yang bagus, kita kita dapat uh, dapat uh, bimbing. Hmm. Contohnya daripada junior bawa kepada senior. Sistem tu yang kita perlu lahirkan yang mengambil kira ramai-ramai uh, hmm. ramai pemegang taruh ataupun stakeholder yang saya katakan tadi. Progress sistem tu Datuk. Yeah. Apakah progress dia sekarang? Progress sekarang baik. Hmm. Sebab sebab tu saya saya bila kita lihat uh, apa yang berlaku pada Piala Thomas ni uh, kalau uh, hari tu Jepun lawan Malaysia dekat Stadium Putra contohnya I think Piala Thomas is us. Betul. Yeah. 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 Macam mana tahun 1992 yeah. uh, cuma uh, nasib kita kita uh, mungkin uh, bila tiap-tiap kali kita lawan Korea kita underdog bila kita lawan Denmark, kita rasa kita underdog lagi. Bila kita lawan Indonesia, kita rasa lagi underdog. Tapi bila kita lawan Jepun, Jepun dah kalahkan China dan kita rasa Jepun ni lagi lagi senang daripada China. Mungkin there's an element of overconfidence there baik. yang akhirnya menyebabkan kita kalah. Tetapi apa pun, macam saya katakan tadi, ialah ini satu permulaan yang baik. bahawa. Uh, ia pencetus kepada kalau kita perbetulkan sistem kita mm -hmm. dan kita menggarap lebih ramai lagi pemain-pemain uh, di akaun B untuk berminat ataupun kelab-kelab uh, dan komuniti-komuniti dan yang lain untuk sama-sama membantu melahirkan pemain -pain. kita akan berada di sana saya yakin dan percaya mm -hmm. sebab macam saya katakan tadi ialah bagaimana kita dapat melahirkan pemain-pemain macam Datuk Lee Chong Wei tadi. Hmm. Dia tahu bila nak kawin. Walaupun dah kahwin, dia masih lagi dengan dengan pemain-pemain, berlatih sama kuat, pergi gym sama-sama hmm. sama tu, uh, tidur cepat, yeah. bangun awal. Betul. Betul. If you can maintain that kind of regime, hmm. uh, you want to be you the ada hunger ataupun kemahuan hmm. untuk nak jadi uh, juara dunia, you akan dapat jadi juara hmm. dunia dalam kata lain, selepas ni BM lebih uh, tersusun untuk merangka pelan pembangunan eh insyaallah ya datuk tapi satu ketika dahulu timbul uh, ataupun berlaku pemain <tutuk> bị keluar di BM Agaknya hmm. apa yang sebenarnya berlaku dalam bandar induk hmm. sehingga kan pemain ramai keluar saya rasa semenjak kita pegang tak ada homolog ya. lagi <tutuk> Jadi uh, maksudnya Datuk dah so Datuk dah so kalau dulu kata, ya ada. kan. lamalah lama lah. Kisah lama, uh, kisah lama okay. uh, dan saya rasa dia macam ni lah. Uh, kalau kata mungkin Datuk Datuk Seri uh, jalani dia boleh bantu saya explain benda yeah. okay. ni okay. untuk kita pemain badminton the best is to be with BM because why you have all the the best coaches uh, in in the country mm you have the best facility kan Betul. you ada peruntukan untuk pergi ke tournament-tournament yang besar kata you menang bukan saja kita tak kita tak ambil kemenangan hmm. you kita tambah match bonus lagi hmm. you know 25000 for for instance semua ada di sana hanya untuk kita mengekalkan satu ekosistem hmm. yang memberi ke, uh, uh, layanan kepada semua orang secara secara adil dan saksama. Baik. Baik, uh, kita dah tiba ke penghujung uh, masa kita pada malam ini. Saya nak terakhir daripada Datuk Seri mungkin harapan kepada Bintang Negara dan kepada kepimpinan BAM sendiri sebagai orang lama dalam dalam industri <coughs> sukan. Ini. Saya sebenarnya bila Datuk Rozak sini bagi tahu keterbukaan BM ni memang seharusnya daripada dulu sepatutnya dah berlaku tu eh. Kerana kita nak melahirkan champion ni bukan satu perkara yang mudah eh. Dan kita lihat macam sekarang Chong Wei 32 tahun pun masih kita mengharapkan dia. Jadi dekat situ kita harus harus keterbukaan tu adalah contoh dia yang mana macam kalau pendapat saya tu macam mata Datuk cakap okey, expertise kita bagi kepada expertise contohnya di situ untuk memantau. Jadi macam-macam BM tu, okey coaches-coaches yang ada dalam BM, mereka harus bertungkus lumus bekerja kerana hmm. mereka lah yang akan menghasilkan champion tu. Hmm. Jadi di situ berilah peluang kepada coaches-coaches itu tu eh untuk untuk mereka menu, apa ni hala tuju tu supaya dapat uh, apa nama uh, menjadikan champion pemain yang ada dengan dengan uh, BM itu dan daripada situ baru kita boleh Uh, apa nama dia tengok KPI dia hmm. so kita bagi tempo okey dalam 5 tahun saya bagi you apa yang saya nak hasil dia hmm. tetapi apa yang apa yang berlaku sekarang susahnya macam uh, bila kita bercakap yang keluar daripada BM kerana mereka merasakan tu eh mereka merasakan apabila dia dalam BM setahun cuma ada 6 tournament ataupun 5 tournament kadang-kadang nama pergi orang tak pergi So, hmm. Jadi oleh kerana itu mereka merasakan diri mereka ni hanya digunakan untuk sparring. Hmm. Maka mereka merasakan yang di luar ni dengan adanya sponsor mereka boleh jadi champion. Hmm. Tidak juga berlaku. Hmm. Kerana macam macam kita bercakaplah tadi daripada segi keinginan dia nak jadi champion, hmm. sanggup tak dia bersusah payah. Hmm. Tetapi sofa yang ada di luar, sofa yang ada di luar yang keluar daripada DBM, kita tak nampak mereka jadi champion. Hmm. Ah ha, tetapi macam kita bercakaplah, whatever pun what matters pun, apa kita bergaduh penghabisan kita nak satu konklusinya kerana badminton. Hmm. Walaupun kita bergaduh macam mana kita tak setuju, macam saya pun kadang-kadang untuk -kadang ha? hmm. uh, dengan kepimpinan hmm. baru ni, saya ada masalah. Okey, Kelab Nusa Masuri bergabung dengan Selangor. Hmm. Nak masuk submit uh, entry player kepada BM. Nanti Selangor cakap dia dah hantar kat BM, BM tak ada proses. Maka player saya terlepas tak boleh main tournament overseas. Tetapi alhamdulillah dengan kepimpinan Datuk yang ni maka dapat diselesaikan. Hmm. Jadi itulah yang kita cakap apa pun hmm. saja kita bertelagah apa ni pun yang penting untuk badminton. Baik. Ha. itu dia nampaknya ada uh... Uh, eloknya juga kami menempatkan dua tetamu malam ini, satu daripada Nusa Masuri dan satu daripada BAM hmm. untuk uh, kita membahas dan nampaknya yeah. mengupas tajuk ini dengan uh, begitu baik uh, kita telah kekurangan masa dan uh, telah sampai ke penghujung rancangan malam ini uh, kami ingin merakamkan setinggi-tinggi uh, setinggi penghargaan kepada tetamu kita pada malam ini, Datuk Nur Zakaria Timbalan Presiden BAM dan Datuk Sri Jalani Sidik Penasihat Kelab Nusa Masuri. Yeah, ya Isban, semoga penerangan dan pertolongan yang digariskan malam ini akan tercapai dan semoga juga nak akan terus menjadi satu setrikan percotik buat rakyat Malaysia dan menjadi sukan untuk semua rakyat. Sehingga kita berjumpa lagi minggu depan bagi pihak kru penerbitan, rakan setugas saya Abdullah Sani. Saya Izwan Nazir Salih, terima kasih atas perhatian anda. Salam hormat, selamat malam dan Assalamualaikum.